Kepada sesiapa pun yang jarang datang ke gereja, Yesus pada hari ini berkata, saudara dan saudari yang terkasih, hari ini kita merayakan hari Christmas ya, hari kelahiran Yesus, juru selamat kita, penyelamat dan penebus kita. Dan kita begitu bersyukur dan berterima kasih kepada Allah Bapa. Dan dialah yang telah mengutus anak tunggalnya untuk dilahirkan sebagai satu bayi yang lemah kepada sepasangan suami isteri di Nazareth, di Bethlehem ini. Apakah implikasi ini? Dalam Injil kita melihat bahwa sebenarnya Yesus adalah firman Tuhan. Dan firman itu pada permulaannya sudah pun wujud. Jadi firman Tuhan inilah yang menciptakan segala sesuatu. Yaitu, dia adalah Tuhan sendiri. Tetapi oleh kerana cinta kasih dan belas kasihnya kepada manusia yang berdosa, kerana cinta kasih keinginannya untuk melihat anak-anak dia hidup selama-lamanya bersama dengan dia, dia rela untuk menyatukan bumi dengan syurga. Yesus, dalam diri Yesus adalah seorang yang penuh 100% manusia tetapi 100% juga Tuhan. Tiada orang yang ada sifat begini kecuali Yesus. Dan oleh kerana dia telah mewarisi kemanusiaan dia melalui Bonda Maria, dia macam kita punya abang sudah. Kita sudah menjadi saudara sedaging dengan dia. Sebab kita semua adalah kaum manusia, kaum Yesus sendiri. Namun dia juga adalah Tuhan. Oleh sebab itu, melalui dia saja kita boleh mencapai hidup keilahian ini. Bukan melalui orang-orang lain. Orang-orang lain tidak ada sifat ini, tidak ada keilahian atau ketuhanan ini. Oleh sebab itu kita hanya percaya, kita diselamatkan melalui satu orang sahaja, Yesus Kristus. Sebab dia adalah Tuhan yang menjelma menjadi manusia untuk menyelamatkan kita. Itulah yang terjadi di malam Christmas. Di mana kita sekarang yang semua malaikat yang berkata joy to the world, no? Bersorak-sorai kerana kegembiraan. Bintang kebenaran dan penyelamatan ini telah tiba di bumi. Jadi kalau Tuhan telah menyatukan hati kepada kita, apa yang kita perlu buat hanyalah untuk menjemput dia ke dalam rumah kita masing-masing hari ini. Dan setiap hari dalam hidup kita. Ya. Bila kita menjemput Yesus ke dalam hidup kita, kita menjemput segala-gala yang baik. Segala-gala anugerah dan berkat daripada Tuhan. Cinta kasih, kedamaian, harapan. Semua itu menjadi milik kita. Kerana itu adalah sebahagian daripada berkat yang dibawa oleh Yesus Kristus. Now, bila Tuhan datang, kamu lihat bahawa dia tidak datang dalam kemegahan. Sebaliknya, Tuhan memilih untuk datang dengan sangat rendah hati sekali. Ya, kalau kamu ada datang ke misa semalam, kamu mendengar ya pembacaan tentang kelahiran Yesus di palungan seperti yang digambarkan ya di bawah altar ini. Dan di rata-rata gereja ada satu Christmas crib, ya, kandang Christmas. Di mana kita melihat bahawa Yesus ini, dia dilahirkan bukan di satu istana, tetapi di satu kandang yang sangat hina. Disekelilingi oleh haiwan. Ya. Tiada tempat yang sesuai untuk dia di tempat penginapan. Dia terpaksalah dilahirkan di sini. Kenapa Yesus memilih sebegini? Ini bukan secara kebetulan, cun-cun tiada
Tidak ada tempat untuk dia. Ini pun dalam rencana Tuhan. Sebab dia ingin menunjukkan sesuatu. Bahwa hanyalah kepada orang yang rendah hati, dia yang mempunyai ruang untuk dia, Tuhan boleh masuk. Kalau hati kita dipenuhi dengan nilai-nilai duniawi yang lain, seperti macam dia punya tempat penginapan di Bethlehem itu, dia mau masuk tetapi tidak dapat masuk. Ya, terlalu penuh. So dia terpaksa datang ke sini, ke tempat yang lebih sederhana. Tetapi dia okey saja. Tuhan Yesus dalam hidupnya, dia memberitakan kabar baik kepada semua orang, kepada orang yang berpelajaran, macam orang Farisi, orang Lewi. Mereka mendengar pengajaran Tuhan, tetapi dia juga mengabarkan dia kepada orang yang sangat sederhana. Sebenarnya kamu lihat murid-muridnya, bukannya yang pelajaran tinggi, hanya nelayan saja, pemungut cukai, digelar pendosa umum, dan pelacur juga yang telah mengikut Tuhan. Semua orang yang Tuhan datang, dia tidak kira yang hina, yang berdosa. Kabar baik dan penyelamatan Yesus yang bermula di hari Christmas yang pertama diberikan kepada semua orang dalam semua keadaan. Dan dia ingin menunjukkan cinta kasihnya yang tidak terbatas, yang tidak bersyarat ini. Oleh itu dia mati sebagai seorang penjenayah. Dia tidak peduli. Dia mati dan dimakamkan bukan di makam yang indah, tetapi dia terpaksa meminjam makam orang lain. Pokoknya ialah ini, semua ini merupakan rencana Tuhan untuk memberi satu message. Message Yesus Kristus ialah dia datang untuk menyatukan kita kepada Allah, nombor satu. Nombor dua, dia datang untuk semua orang. Bukan hanya kepada orang yang alim-alim saja. Sebenarnya Tuhan ingin menyelamatkan orang yang terpisah daripada dia. Jadi bagi kita, ada orang yang datang ke misa setiap minggu, betul. Ada orang yang datang setiap bulan. Ada orang yang datang setiap tahun. Kepada sesiapa pun yang jarang datang ke gereja, Yesus pada hari ini berkata, aku dilahirkan untukmu. Aku dilahirkan untuk mengorbankan diri untukmu. Dan dia akan tetap berbuat ini setiap masa. Kerana cintanya tidak bersyarat. Yang diharapkan oleh Yesus hanya ini. Pendosa boleh datang, pelacur boleh datang, pemungut cukai boleh datang menjadi santonnya. Tetapi ada satu keputusan yang mereka mesti lakukan. Tuhan sentiasa berkata, go in and sin no more. Itu sahaja. Sebab bila kita berdosa, kita berkata, saya tidak ada ruang untuk kamu Tuhan. Saya mau benda-benda saya. Saya tidak interested, saya tidak berminat dalam apa yang kamu cakap sebab saya ada hasrat hati saya sendiri. Itulah dosa sebenarnya. Dan oleh sebab itu kita akan melakukan kehendak diri dulu sebelum kita melakukan kehendak Tuhan. Selagi kita dapat berkata, ya Tuhan, saya ingin bertobat. Tak kira sejauh mana kamu dari Tuhan pun, dia akan mengampuni kita. Dia akan menyelamatkan kita. Tuhan memberikan pelbagai ajaran yang menunjukkan ini. Kisah prodigal son, Injil Lukas bab 17, kamu baca saja. Pendosa yang begitu menolak Tuhan, akhirnya pulang, diterima saja itu. Tetapi keputusan untuk pulang ke Bapa mesti dibuat oleh si pendosa itu. Kita sendiri. Tuhan tidak kira
Tuhan mau kita semua pulang ke pangkuan Dia. Itulah sebab Dia dilahirkan, supaya setiap kita dapat menikmati syurga. Sebenarnya Christmas, kita berkata Yesus membawa hadiah yang paling besar. Christmas kita sentiasa membeli gift kepada anak-anak kita dan kepada abang, kakak kita atau kawan kita, ya, kita membeli belah. Kenapa kita membeli belah ini? Untuk menunjukkan cinta kasih kita, kan? Untuk berkata, kamu ini penting kepadaku, kepada saya mau menghargai kamu, jadi saya bawa gift ini, hadiah ini. Yesus membawa dirinya sendiri. Tuhan membawa dirinya dalam Yesus. Ini adalah hadiah paling besar untuk kita. Seorang bayi yang lemah, yang rendah hati, yang sanggup berkorban, yang meminta respons kita, yang berkata, inilah aku seadanya, dan aku boleh memberi kita semua, kamu semua, kehidupan kekal. Janganlah kita berlengah lagi, janganlah kita berkata, Tuhan, ya, tunggu. Tidaklah. Marilah dalam Christmas ini kita menyambut Yesus dengan penuh sukacita. Kita berdamailah di keluarga, ya, dan kita merayakan Christmas dengan hati yang terbuka, ya, dengan senyuman yang manis, dengan jabatan tangan, pergi ngabang satu sama lain, ya. Sewaktu kita pergi enjoy, ya, tolong bertanggung jawab, ya. Bertanggung jawab supaya kita sama-sama selamat di jalan raya, ya. Minum, kalau minum pun sederhana, jangan sampai mabuk. Semua itu adalah cara kita merayakan dengan baik, dan supaya kita membawa kabar Yesus. Biarlah Christmas kita, tumpuan Christmas kita adalah roh Christmas, spirit of Christmas. Kita membawa kedamaian, ya, kesejahteraan dan kebaikan kepada satu sama lain. Semoga Tuhan memberkati Christmas kamu, dan semoga Tuhan memberkati tahun depan yang akan datang tidak lama lagi dengan berkat limpahan berkat Tuhan. Amin.